Agama Islam ini agama yang bukan mengajarkan kita setakat membuat celebration, lahir akikah, nikah walimah, mati takziah. Ada 3 station: lahir, nikah, mati. Bukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'du. Kalau tuan pergi ke Makkah, jangan sampai tinggal sembahyang. Sudah lama saya sampaikan tazkirah, baru inilah di hadapan pesawat terbang. Nah, ini ada pula pesawat. Encik-encik, puan-puan, tuan-tuan, jamaah Royal Brunei, insyaallah semuanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Agama Islam ini agama yang bukan mengajarkan kita setakat membuat celebration, lahir akikah, nikah walimah, mati takziah. Ada 3 station: lahir, nikah, mati. Bukan. Itu bukan ajaran Islam. Ajaran Islam ini mengajarkan kita bertanggung jawab atas semua yang kita lakukan. Inna sam'a, yang didengar telinga, wal basar, yang dipandang mata, wal fuad, yang dipikirkan akal, yang direnungkan hati, kullu ulaika kana ashu mas'ula. Semuanya akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita bekerja di sebuah corporate syarikat, itu kita dituntut hanya dari mungkin pukul 7 pagi hingga pukul 5 petang, atau kadang-kadang sampai malam. Bila kita sebagai seorang pilot, mungkin kita akan dituntut untuk aktif mempertanggungjawabkan semua aktiviti kita, daripada kita take off hinggalah landing. Tapi kalau kita berislam, dari mula kita lahir sampailah kita mati, semuanya akan dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ayatnya kita hafaz dan kita baca dalam sembahyang. La tus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Semua naim. Naim pakai ain, naim artinya nikmat. Tapi kalau pakai hamzah, naim, tidur. Makanya baca Quran mesti elok makharijul huruf. Rubbatalil Quran wal Quranu yal'anuh. Berapa banyak orang baca Quran dilaknat Quran sebab tak betul baca Quran. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya tak pernah salah. Kenapa? Sebab tak pernah baca Quran. Lebih elok pernah salah sebab baca daripada tak pernah salah sebab tak pernah buka Quran. Bila tahlil baca Yasin malam Jumaat pun setakat buka saja, tengok-tengok orang berhenti kanan kiri, tutup balik. Kenapa kita membaca Yasin di Brunei Darussalam, di semua bumi negeri Melayu tiap-tiap malam Jumaat? Sebab di situ kita diingatkan bahawa semua akan diminta tanggung jawab. Wa in kullul lamma jami'ul ladaina muhdarun in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'ul ladaina muhdarun. Muhdarun, kita akan dihadirkan, didatangkan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bila kita dah datang menghadap Allah, maka lidah tak boleh menjawab. Yasin lagi, al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mulut terkunci, tangan yang akan bicara,
kaki yang akan bersaksi semua yang kita lakukan dulu. Itulah maka setengah orang tak ingin mengaji. Sebab dia mengaji datang rasa takutnya tentang masa lalu. Siapa yang tak pernah punya masa lalu? Semua kita punya masa lalu. Jadi bila ada seorang lelaki berkata kepada perempuan, aku ada masa lalu, aku masa lalu, engkau pun punya masa lalu, masa depan milik kita berdua. Boleh untuk status esok pagi selepas saya balik malam ni. Jadi kita memang disuruh untuk memandang masa depan. Yang masa lalu banyak silap, banyak salah, banyak dosa, telinga dengar macam-macam, mata pandang segala macam. Kita segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Seelok-eloknya bertaubat adalah mandi taubat. Macam mana mandi taubat tu ustaz? Mandi semua basah. Mandi di toilet ke atau di bilik mandi atau di mana? Terserah. Apalagi di Brunei Darussalam bila nak mandi lepas di kampung air pun sedang mandi. Kalau sampai ke tengah bukan cuma dosa yang lepas, orangnya pun hilang sekali. Selepas bersih kita pun sembahyang sunat taubat. Usolli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu beristighfar kepada Allah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Insyaallah dosa silap salah kepada Allah lepas, tapi kepada manusia belum. Hutang piutang, pinjam meminjam, gadai menggadai, semua mesti kita lepaskan. Itulah mengapa orang sebelum pergi ke Makkah haji dan umrah, dia jemput jiran, tetangga, kawan, sahabat semua makan minum. Selepas dah bagi makan minum, dia pun bagi kata alu-aluan, saya insya-Allah akan berangkat ke tanah suci. Bila ada silap salah saya seselama bertetangga, berjiran, berkawan, satu ofis, bersahabat selama kita kenal, tolonglah puan tuan maafkan silap salah saya. Sebab semua dah makan, kata dia, alhamdulillah, iyalah kami maafkan. Asal kata dia dah maafkan, selesailah tu dah. Tapi masalah wang, masalah pinjam barang yang belum balik, maka mesti kita balikkan. Sesiapa yang curang kerana kawan lupa, wa may yaghlul, siapa yang curang ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah, dia akan membawa kecurangannya, kebohongannya, tipu muslihatnya pada hari kiamat nanti menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kepada Allah dengan taubat, kepada manusia dengan minta maaf. Selepas itu pandang ke hadapan, jangan terlampau banyak memandang ke belakang. Itulah mengapa bila kita bawa kereta, cermin yang memandang ke belakang lebih kecil daripada cermin menghadap ke hadapan. Kenapa? Supaya kita jangan habiskan waktu untuk memandang masa lalu. Pandanglah masa depan. Ini pun boleh juga untuk status lagi. Itulah pentingnya lingkungan orang persekitaran kita yang baik-baik. Kalau saya bagi tazkirah di College Agama Islam, biasa. Bagi tazkirah di Fakulti Pengajian Islam, biasa. Bagi tazkirah di sekolah agama Islam, biasa. Tapi ada tazkirah di pesawat, luar biasa. Banyak orang menganggap bila dah kerja tak ada hubung kait dengan agama, tazkirah di sebuah syarikat penerbangan, Masya Allah. Tapi sebenarnya kalau kita fikir-fikir, kita renung-renung, orang yang di dalam pesawat terbang itu pasti lebih takut pada Allah Subhanahu wa taala kalau dia berfikir. Tapi kalau tidur tidak. Kalau berfikir, bayangkan besi sebesar ini yang beratnya ribuan ton kilo melayang di atas awan, tak ada tali yang menggantung ke atas, tak pula jejak ke tanah. Makanya ada orang yang tak percaya pada Tuhan, ateis. Kata dia Tuhan tu tak ada. Yang sebelah dia naik pesawat, Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha inna rabbil ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu. Kata dia gelak, apalah engkau ni berdoa, Tuhan tak ada, kata dia. Selepas orang yang berdoa ni dia lepaskan tawakal pada Allah, dia pun tertidur. Tiba-tiba pesawat mengalami satu goncangan di atas. Tiba-tiba saja 5, 10, 100 meter terhempas ke bawah. Yang dah berdoa tenang kerana dia dah serah pada Allah. Yang kata tak ada Tuhan tadi, dia terkejut. Apa kata dia? Oh my God. Rupanya dalam hati paling kecil ada Tuhan di dalam. Jadi sesungguhnya orang yang kata tak ada Tuhan, bila pesawat belum terbang, bila dah terbang terkejut, hati dia malu-malu, dia katakan Tuhan tu ada. Suatu ketika sahabat saya di Al-Azhar Kahirah Mesir sampai di Kahirah. Kata dia, saya dari Pekanbaru Riau ke Jakarta. Sampai di Jakarta yang di sebelah saya tu, oh perempuan sombong bukan main. Dari mana engkau tahu sombong? Dia tak ada cakap dengan aku. Rambut dia merah, kuning, hijau, kelabu. Lalu kemudian dia pun macam-macam. Tiba-tiba pesawat itu, kata dia, di atas itu terhempas. Maaf cakap, dia peluk aku. Selepas dah pesawat tenang balik, dia pun balik lepas. Barulah dia tanya, awak nak ke mana? Jam nama siapa? Rupanya orang akan angkuh sombong, tak percaya Tuhan, tak hormatkan manusia, kerana dia merasa hidup boleh sendiri. Orang ini disebut dengan ana, saya, ananiyah, saya, aku. Tapi manakala dia terhempas, manakala dia terjatuh, disitulah dia sedar bahwa ada dua tempat dia mengadu. Pertama Allah, yang kedua manusia. Maka kita mesti jalin hubungan baik ini, hablum minallah dan hablum minannas. Hubungan sesama manusia mesti baik. Bila ada tazkirah datang, saya tak kuat nak datang dengar tazkirah Ustaz Somad. Datang, duduk, dengar, diam. Mengantuk, rahmat. Alhamdulillah, ada air minum. Ada air minum, tak ada air minum, tujuan kita adalah mendengar tazkirah. Hati kita ni kering, maka basahkan dia dengan mendengar bacaan Al-Fatihah, basahkan dia dengan zikir la ilaha illallah, sampai dia kering, tak pernah basah, mati. Akhirnya, Masya Allah, jazakumullah khairan. Man ahsana ilaikum, siapa yang berbuat baik kepada kamu, fakafi'uhu, balaslah. Fa illam tajidu, kalau kamu tidak mampu membalas, doakan dia. Semua yang sudah bertungkus lumus membuat kebaikan-kebaikan sehingga kita boleh bersama, saya sampaikan tazkirah, mudah-mudahan panjang umur, sehat badan. Yang belum ada istri, cepat berjumpa dengan jodohnya. Banyak yang belum ni. Apa yang membuat kita cemas dalam hidup? Sebab kita tak percaya. Kenapa orang 200-300 orang duduk dalam pesawat, masuk ke pesawat terbang, dia duduk, dia pasang seat belt, lepas itu dengan tenangnya dia terbang, padahal dia tak tahu siapa pilot, co-pilot yang ada di hadapan. Kenapa dia tenang? Kerana dia percaya. Saya alhamdulillah lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok, kadang terbang sehari sampai 2-3 kali. Belum pernah lagi saya ketuk pintu pilot, saya nak tanya, boleh saya tengok lesen awak? Awak ke sedang sihat? Tak ada mengantuk? Kenapa saya tenang dalam pesawat? Kerana saya percaya. Kenapa orang gelisah saat hidup? Kerana dia tidak percaya. Percaya itu dalam Islam namanya iman. Jadi nampaknya manusia ini lebih banyak beriman kepada pilot daripada kepada Allah. Beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, itulah yang akan mendatangkan ketenangan batin.
Tapi kadang hati kita ni berbolak-balik. Maka kita perlu istikharah. Kamu, saya nak menikah Ustaz Somad. Dah istikharah? Alhamdulillah sudah. Berapa orang calon bakalnya? Ada 3 Ustaz. Macam mana nampak dalam istikharah? 3 nampak. Belum lagi. Ma khaba man istakhara. Tak akan sia-sia orang yang istikharah. Wa ma nadima man istasyara. Tak akan menyesal orang yang mahu meminta pendapat orang lain. Dulu kita ni bila ada apa-apa bertanya ke ayah, bertanya ke ibu, bertanya ke abang, bertanya ke akak, bertanya ke adik, bertanya ke ulama. Sekarang dia tidak tanya pada siapapun. Dia tanya pada siapa? Tanya pada Google. Fas'alu ahla zikri. Kalau engkau tak tahu, tanyalah pada orang yang tahu. In kuntum la ta'lamun. Kalau kamu tiada pengetahuan tentang agama Islam. Orang sekarang bila kereta dia rosak, dia bawa ke tempat betulkan kereta. Kalau handphone dia rosak, dia bawa tempat betulkan handphone. Tapi kalau agama dia rosak, dia tak faham, dia betulkan sendiri. Bila ditanya, kenapa engkau tak tanya pada ustaz? Kenapa engkau tak tanya pada ulama? Ustaz manusia, ulama manusia, aku pun manusia. Maka kami sama. Sedangkan pengetahuan tentang dunia berbeza, apalagi tentang agama. Saya pun dalam masalah-masalah agama, saya bertanya kepada Habib, bertanya kepada ulama. Saya tak jawab sendiri, walaupun saya tahu. Kenapa? Karena mungkin hati saya condong kepada sesuatu dan saya menjawab tidak objektif, tak sesuai dengan kaedah agama. Kita bertanya kepada orang lain. Pisau tak dapat memotong kepala pisau. Pisau ada kepalanya. Siapa yang membentuk kepala pisau? Pisau lain. Itulah maknanya kita perlu nasihat orang lain. Kadang-kadang kita bagi nasihat, tapi hati kita keras. Saya kalau jumpa ulama, apa kata saya? Doakan saya, bagi saya nasihat. Begitu juga saya beberapa jumpa ustaz di Brunei Darussalam. Ustaz Somad, tolong bagi saya nasihat. Qul amantu billah tsumma istaqim. Katakan aku beriman kepada Allah, istiqomahlah. Istiqomah inilah yang membuat kita sembahyang subuh, duha, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, qabliyah, ba'diyah, tazkirah maghrib ke isya, tazkirah subuh, ada pula iktikaf malam. Apa guna ini? Ini adalah supaya kita kuat dalam perjalanan panjang.